Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi 15 minit bersama dengan YB. Dan kali ini kita bersama dengan YB Jimmy Puah Wisi selaku ahli parlimen Tebrau. Ya. Selamat sejahtera YB. Selamat sejahtera. Semua okey? ah uh, okey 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 baik YB kita bagi tumpuan kepada yeah. peristiwa 3 Februari 2025 yang mana kita dengarkan bersama titah diraja mm. oleh Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim dan bercakap soal parlimen ini juga yang mana kita tahu suatu gelanggang pertemuan idea ataupun ideologi yang dibawakan oleh ahli parlimen untuk menyuarakan hasrat dan juga kebajikan rakyat di mana parlimen juga menjadi satu medan semak dan imbang kepada mm. Usaha-usaha kerajaan ini. Betul. Jadi bagaimana YB melihat kepada titah diraja ini? Uh, pertama saya melafak sembahlah titah tuanku dan saya ambil pandangan yang sangat positif. Dua aspek yang disentuh oleh tuanku saya nak uh, cuba uh, sentuh di sini adalah pertama perpaduan rakyat. Uh -huh. eh, di mana kita sebagai ahli parlimen patutlah guna platform parlimen ini untuk membawa suara rakyat, suara keramat. Isu-isu kawasan. Uh, parlimen merupakan platform yang terbaik untuk kita bawa isu ini dan dia bukan satu gelanggang politik saja. Uh, Kadang-kadang adalah segelintir ahli-ahli Dewan ini dia menganggap parlimen ini adalah Dewan politik, tapi bagi saya dia bukan sekadar itu saja. Uh -huh. Lagi penting dia adalah platform untuk membawa isu-isu rakyat dan uh, khususnya isu-isu yang dekat dengan rakyat seperti isu-isu perpaduan dan juga isu ekonomi di mana uh, Juliang Mahamulia Tuanku ada sentuh di mana Tuanku ada menyebut uh, Syabas Tantania kepada pentadbiran di bawah PMX atas perkembangan, pemajuan dan perkembangan ekonomi di Malaysia dan saya rasa itu penting untuk kita move forward sebagai sebuah negara. Ya. Hmm. Move forward dan kita gunakan sebagai keistimewaan negara kita tadi. Ya, betul. YB. Baik. Ya. Bercakap soal nota kebajikan, perpaduan dan juga kesejahteraan Malaysia ini juga ya. YB menjadi satu cogan ataupun pegangan kepada hmm. Madani pada hari ya. ini. Atas dasar inilah kerajaan Madani dibina dan hmm. kukuh sehingga hari ini. Ya. Jadi pandangan YB, mungkin sudut pandang ekonomi, mungkin juga sudut pandang pentadbiran sehingga hari ini pentadbiran Madani bagaimana? Saya rasa yang uh, mungkin isu ekonomi ni akan teknikal, eh, Arif. Uh, mungkin ramai yang tidak begitu arif atau mengikut. Yeah. Tapi sebenarnya, uh, pemerintahan di bawah PMX ni, Kerajaan Madani ni, untuk 2 tahun uh, 2023 dan 2024, sebenarnya kita telah mencatat uh, jumlah pelaburan yang sangat tinggi. Okay. Malah pada tahun 2023, jumlah pelaburan kita catat hampir 330 bilion. Itu adalah angka tertinggi dalam sejarah Malaysia. Dan untuk tahun ni uh, Sebab angka air belum keluar Tapi we are on track Untuk kalau tidak pun menimbang Sekurangnya mungkin kita memecah rekod baru Dalam jumlah peraburan yang masuk Malaysia Benda-benda uh -huh. uh, ni mungkin ramai Dia dia, dia, dia tak pandang lah Sebab benda ni bukan benda yang orang suka tengok kan Sebab angka-angka yeah. ni kan Tapi semua ni ada indikator Indikator bahawa sebenarnya ekonomi kita sudah mula uh, naik uh -huh. eh? Dan uh, adalah penting sekarang untuk semua rakyat bersama-sama eh untuk kita menggelembengkan tenaga untuk memajukan ekonomi kita. So ekonomi tu asas. Betul. Kalau ekonomi tu baik, maknanya pendapatan rakyat akan naik. Bila pendapatan rakyat naik, hidup pun lebih selesa. Siapa tak nak kehidup selesa kan? Betul tak? Betul. Itulah kenapa saya rasa bagi saya kalaulah tanya saya, bagi saya score Kalau A tu saya bagi kepada ekonomi, kepada e pendapatan ini, Ya. Hmm, Oke, okay. eh hmm. kepada ekonomi maksudnya kita hmm. berada dalam tahap dan juga landasan yang baik, segi ekonomi. Right. Dan ini juga boleh saya sandarkan kepada hmm. pengukuhan ringgit kita, Betul. Ya, YB. yang mana hari demi hari mengukuh berbanding dengan mata wang asing lain. Yeah. Dan ini juga diserlahkan dengan kestabilan politik pastinya. ada. Baik. Dan pastinya dalam politik ini, YB perlu juga sinergi dalam kalangan anak muda ataupun golongan yang mungkin uh, sedikit belia daripada senior-senior dalam politik ini. Jadi what, bagaimana YB melihat kepada penglibatan dan juga keberadaan anak, -anak muda ini di kawasan Tebrau sendiri dan mungkin tingkat negara secara keseluruhannya? Saya mengambil pendekatan macam ni lah. Eh. Saya datang dari Parti Keadilan. Yeah. Kita ni memang Parti Reformasi. Saya kalau tahun ini saya masuk tahun ke-12 sebagai wakil rakyat Sebab so, tiga penggal, dua penggal sebagai adun Satu penggal sebagai ahli parlimen Walaupun usia belum sampai lima <laughs> puluh Tapi saya pun rasa saya sebab orang tua dah Dalam juga <laughs> Saya rasa kita kena sentiasa engage eh, Dengan orang muda Sebab politik ni dinamik uh -huh. Kita kena tahu dan faham sebenarnya Apa minat mereka tak Apa pandangan mereka Terhadap landscape politik hari ini yeah. Kita tidak boleh guna cara atau kaedah lama untuk touch dengan mereka. Dulu zaman saya masa saya start pada 2008 2009 kita buat ceramah mega. Hmm. Kita pergi pasar malam. Okey mak. Okay, ha Ma. ah, Hari ini tak guna dah. Tak ada orang. Tak ada orang dah. Hari ini ceramah mungkin 200 orang tapi yang tengok live mungkin 20000. Hmm. Ha, cara tu beza. Tapi yang penting apa? Kita nak cari engagement tu, cara engagement kaedah tu supaya kita faham apa yang mereka fikir. Eh. Pandangan mereka tentang pendidikan, pandangan mereka berkaitan dengan ekonomi. Pandangan mereka tentang isu-isu rasuah. Adakah penting untuk mereka? Adakah isu-isu kos sara hidup bagi mereka lebih penting? Pandangan mereka tentang semua ni, kita kena sentiasa peka. Kalau tidak, kita akan left behind. Uh -huh. Dan itu bahaya. Sebab dalam dunia politik ni, bukan saja Malaysia, tengoklah negara-negara lain, banyak parti yang dulu dominate, hari ini hampir pupus. Yeah. Macam di India, dulu parti kongres, dominik. Sekarang BTP sudah tiga penggar dah. Ha, so, benda-benda ni kita kena pegang. Thailand juga sama. Indonesia, dulu Gokah. Sekarang Gokah pun sudah jatuh dua tempat kedua ketiga. Sebab kita kena faham mana direction orang-orang muda. Kita bukan saja nak un menang undi mereka. Tapi lagi penting, sebab mereka adalah future leader. Pimpinan masa depan, lapisan. So, kita ni hanya custodian untuk mereka untuk penggal ni mungkin satu penggal lagi tak tahulah, tapi yang penting Malaysia adalah mereka they are future leaders so kita kena faham orang muda Uh, minat mereka dan apa pandangan mereka Dalam isu-isu yang dekat hati mereka hmm. Hmm. Dekat hmm. dengan mereka Baru kita tahu apa minat mereka Kita hmm. bersama dengan mereka yeah. Dan uh, bagaimana YB sekiranya suatu hari nanti YB dilantik dan juga diangkat sebagai Pimpinan tertinggi dalam PKR sendiri Ataupun mungkin di peringkat pentadbiran Malaysia Bagaimana YB melihat Kepentingan untuk mengajak Anak muda ini untuk sama-sama berada dalam politik negara um, Kalau lah satu hari saya ada diberi peluang lah ya. eh, untuk dalam pentadbiran senang kata lah. Eh. Saya rasa kita kena memudahkan politik macam saya katakan. Kita kena memudahkan politik. Hmm. Dia bukan saja tempat politik dari segi penjawat awam juga. Okay. Itu penting. Sebab saya rasa uh, penjawat awam juga kita kena tarik lagi banyak orang muda yang bertikari dan juga ada pandangan yang lagi mungkin beza daripada sekarang. Sekarang orang mungkin rasa bila nak join penjawat awam, dia nak satu, orang kata, satu cara hidup yang selesa. Eh? Eh? Dengan kerja tu dia kalau salah pun dia transfer saja kan. <laughs> Tapi kita nak mereka bawa idea dari luar. Idea yang lebih dynamic, yeah. out of the box. Eh? Saya tak, tak kisah kalau dia masuk melalui JPA ke dalam, melalui kontrak. Yang penting saya nak orang muda dari orang luar bawa idea mereka. Walaupun idea tu mungkin orang ketawa sekarang, uh -huh. tapi tak tahu mungkin 10 tahun nanti dia jadi idea yang bermakna. Dulu orang ketawa food truck, hari ini semua orang guna food truck. Betul. Siapa boleh jangka? Dulu orang ingat Facebook tu akan jadi jago selama-selamanya, hari ini semua orang tengok TikTok. Itu benda tu akan berubah. Uh -huh. Dan yang berubah tu bukan orang usia saya, yang mengubah tu orang 20-30an. Itu penting. Hmm. kan mungkin dahulu kita tengok YB Jimmy ni uh, berimpi nak jadi YB kita gelak kan hmm. tapi hari ini kita bagi tepukan itu lah sifat kehidupan <laughs> baik satu juga bercakap soal sifat kehidupan juga hidup kita ni YB hmm. tak lari daripada Uh, cemuhan ataupun tomahan dan sebagainya hmm. YB sendiri daripada awal berbelas tahun dalam hmm. politik, dalam PKR dan sebagainya macam-macam dari sudut serangan pembangkangnya serangan sesama partinya dan sebagainya malah ada juga tuduhan yang pedas lah saya kira yang mana menuduh dan juga beranggapan YB ini menyokong Israel sehingga itu pandangan mereka jadi YB tomahan-tomahan sedemikian bagaimana YB to please? saya rasa politik ni itulah banyak dia guna emosi hmm kadang-kadang dalam arena politik ni uh, saya rasa kita ni Malaysia sudah uh, sudah lepas uh, dijajah sudah merdeka 65 tahun yeah. kan 67 tahun patutlah kita pergi satu era yang lebih politik matang bila kita nak melontar tombak hantu tengok dulu latar belakang eh katalah isu yang tadi dibangkitkan tu saya tak pernah kata saya sokong saya like satu post saja itu saja. tak itu post pun bukan saya kata saya sokong pun. Entah ya. kan? so, kadang-kadang benda tu uh, ada cerita di belakang lah. Saya tak nak panjangkan. Tapi apa yang saya nak katakan ialah fokus kepada isu yang lagi penting. Tengok posting-posting lain, percakapan, percakapan saya yang lain, uh, ucapan yang lain di mana saya juga sebut saya menyokong Palestine semutu. Itu semua tak keluar. Tiba-tiba bila ada satu posting macam tu, tiba-tiba itu jadi diangkat pula. So, politik matang tu bermakna kita jangan tengok benda-benda yang remeh ni. Kita tengok benda yang lebih penting. Kalau awak hari ni, awak menyerang saya sebab saya tak buat benda ni untuk kawasan terberau. Contohnya. Saya mengaku. Saya salah. Itu okey. Kalau hari ni awak menyerang kerajaan atau kita, tomahan kita sebab kita tak betul ni, ada bukti tak? Ada data tak? Okey, saya terima tapi jangan kita fokus kepada benda yang tak ada kaitan dengan Terbraw what is the point kan yang tak ada membangun untuk Malaysia what is the point hari ni kalau contoh saya pakai baju eh yang mungkin tak cantik adakah kamu akan mai oh ni orang tak ada fashion sense buang masa kan so benda-benda tu sama juga macam yang ada isu saya nak tambah sini kibar bendera mm -hmm. contoh orang kata kibar bendera China tu saya nak tanya kalau kita macam hari ni are pakai jersey support England World Cup habis awak pun salah lah. Ah, sudah. Ah. Tak boleh sokong lah. tak boleh sokong lah. Ralph Lauren ada Amerika Syarikat, tak boleh pakai lah. Uhum. Adakah itu isu tu kita nak, Malaysia ni nak fokus kepada isu yang begitu. Remeh. Politik matang, itu penting bagi saya. Yes, hmm. politik matang itu penting. Baik, hmm. politik matang ini juga kita tak nak sandarkan kepada negara secara keseluruhannya sahaja. Juga kita nak fokuskan kepada Tebrau di hmm. Johor. Hmm. Yang mana Johor di Tebrau ini terkenal dengan asam pedasnya, contohnya hmm. lah. Contoh, contoh. Dan di Tebrau ini cukup terkenal dengan agenda ataupun uh, sukan tahunannya itu pesta layang-layang yang terbesar. Hmm. Ada haiwan yang disimbolkan dengan layang-layang dan sebagainya. Hmm. Dan bercakap soal Tebrau, selain pada berikut yang saya nyatakan tadi, apa lagi yang menjadi memang pop? popular memang itulah lambang Tebrau. Tebrau ni sebenarnya dia satu kawasan parlimen yang sangat besar. Hmm. Eh? Dia di Johor Bahru saja dia ada lima parlimen. Ya. Yeah. lah satu parlimen yang ada orang asli dan feudal. Okey. Dua-dua. Tempat lain tak ada feudal dah. Apa kis istimewaan feudal uh, bagi saya? Dia adalah dia ada semua. Kita ada topen. Kita ada Akia. Pada masa sama kita ada Kampung Orang Asli, Kampung Nelayan Melayu. Okay. Eh, kita ada shopping centre yang besar. Dan pada masa yang sama kita juga ada banyak Kampung-Kampung uh, Melayu. Bagi saya, kalau saya lah impian saya adalah pembangunan Tebrau ni kena balance. Satu, sebab kita ada satu kawasan perindustrian yang sangat besar. Maknanya peluang pekerjaan pembangunan ekonomi itu ada lagi. Uh -uh. Eh, dan dengan yang baru-baru ni kita ada Johor Singapore Special Economic Zone sebenarnya terbrown ni terletak di tengah-tengah. Okey. Ha, Zon boleh, ekonomi ya, tu. Ya. Kita boleh manfaatkan tu dengan infrastruktur yang kita sedia ada. Itu satu. Kedua, pada masa sama juga pembangunan tu tidak tidak boleh tiada batasan. Yeah. Kita kena ingat uh, yang ekonomi yang kita nak push ni juga terlibat juga ekonomi hijau. Mm -hmm. Bagi saya hijau tu penting juga untuk Tebrau. Itulah di manifesto saya pernah kata. Saya harap dalam lima tahun ni sekurang kurangnya kita ada kita tambah satu juta pokok di kawasan Tebrau. Okay. Dan saya sekarang tengah cuba ne, nak bincang dengan majlis untuk kita buat satu lagi taman uh, yang lagi mewah, lagi cantik, uh, taman hutan bandar dua juga di Tebrau. Saya nak orang terberau ni hidup dengan selesa, maknanya A, dia pergi kerja, okay. dapat pendapatan, lepas habis kerja, jangan pergi shopping center saja, kalau nak pun boleh, tapi jangan lupa dia boleh pergi taman-taman, laman-laman dengan anak-anak. Dia kawasan re rekreasi yang sempurna. Mm, ha, itulah mm, yang mm. saya nak untuk, terbrau, untuk benar -benar. Oh, Politik mm. matang di pihak pimpinan, kehidupan yang seimbang di pihak yeah. penduduknya. Yeah. Ha, balik daripada pejabat, kita boleh nikmati kehijau kehijauan taman yeah. dan juga laman sendiri. Yeah. Baik, yeah. apapun terima kasih YB. 15 minit yang cukup padat kita simpulkan pada hari ini. Selepas ini program lain kita sambung ke sejam. Inja boleh. Terima Baik, terima kasih YB Jimmy Puah Wisi, ahli Parlimen Tebrau bersama-sama kita. Pastinya dalam 15 minit bersama YB